Bagi memperkasa bakal peraduan merangkumi aspek akademik dan insaniah, kerajaan mula melaksanakan sistem penilaian baharu melalui projek perintis di 5 universiti awam. Sikap petani menyebabkan kerajaan mansuhkan program insentif peningkatan hasil padi dan memperkenalkan program lain yang lebih efektif. Baik, untuk laporan lanjut kita bersama Syaril Sarapudin di Parlimen. Syaril. Baik, terima kasih Fiona di studio. Kalau saya boleh maklumkan antara yang terkini yang telah pun dinyatakan dalam sesi pertanyaan-pertanyaan jawab lisan pada pagi tadi, yang mana Dewan dimaklumkan mengenai usaha memperkasa modul insan negara daripada aspek akademik dan juga insaniah. Ke arah itu, 5 universiti awam telah pun menjadi universiti rintis bagi melaksanakan sistem purata nilai grade kumulatif bersepadu ICGPA bermula pada September lalu. Universiti berkenaan ialah UKM, UITM, Universiti Malaysia Terengganu, Universiti Malaysia Kelantan dan Universiti Malaysia Pahang. Buat permulaan, hanya satu fakulti dan subjek pengajian terpilih dari setiap universiti. Bagi UKM, 100 pelajar dipilih dari Fakulti Teknologi dan Sains Maklumat, manakala Universiti Teknologi Mara pula memilih 40 pelajar untuk sarjana muda kepujian pengurusan seni kulinari, Fakulti Pengurusan Hotel dan Pelancongan. Ini antara yang telah pun dimaklumkan oleh Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi pagi tadi. Universiti Malaysia Terengganu, sebuah universiti komprehensif, juga melaksanakan ICGPA untuk ijazah sarjana muda komputer dengan informatik maritime, yang terdiri daripada 65 orang pelajar. Universiti Malaysia Pahang, sebuah universiti teknikal, juga melaksanakan inisiatif ini untuk sarjana muda sains komputer ke jurutera perisian dengan kepujian, dan ini terdiri daripada 150 orang pelajar. Dan universiti yang kelima adalah Universiti Malaysia Kelantan untuk sarjana muda sains gunaan sains kelestarian, yang ada 55 orang pelajar. Beliau menjawab soalan Wakil Parit Datuk Haji Muhammad Zaim Abu Ahsan. ICGPA dirangka bagi membolehkan penilaian menyeluruh merangkumi aspek kecemerlangan akademik, co-curriculum, sasiah dan juga sosial. Melalui sistem ICGPA dapat membantu majikan mendapatkan maklumat yang menyeluruh berkaitan akademik, co-curriculum dan nilai diri pelajar sebaik tamat pengajian. Sementara itu, dalam satu lagi soalan yang diangkat pada pagi tadi, menjawab pertanyaan Wakil Pokok Sena Datuk Mahfuz Omar mengenai keputusan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani memasukkan insentif peningkatan hasil padi, Timbalan Menterinya Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman telah pun menjelaskan bahawa pemansuhan terpaksa dilakukan bagi memastikan petani tidak menyalahguna insentif yang diberikan. Ini antara sesi soal jawab yang berlaku di Dewan Rakyat. 20 juta kita peruntukkan setahun, tetapi tidak berjaya. Sebab apa tidak berjaya? Sebabnya sikap yang tidak positif dan tidak bertanggungjawab. Ada penyalahgunaan, ada yang menambahkan yang berhormat hasil 5 tan ambil padi orang lain jadi 10 tan. So how do you put? Jelasnya banyak cara boleh dilakukan untuk menggalakkan pesawah meningkatkan hasil pengeluaran, termasuk kajian benih padi yang dijalankan oleh MARDI. Ini sekaligus meningkatkan pendapatan petani melalui pemberi subsidi yang dinaikkan jumlahnya kepada RM300 bagi setiap tan metrik padi yang dijual bermula tahun depan. Melalui bajet 2016 juga, kerajaan akan melaksanakan inisiatif pemutuan sebenar padi berasaskan penyeragaman harga padi pada paras RM1,200 setiap tan metrik. Program bermula pada Januari ini akan memberi manfaat kepada kira-kira 155,000 pesawah di seluruh negara. Baik, itu mengenai isu padi, dan selain daripada itu juga ada satu lagi soalan yang diangkat juga pada sesi pertanyaan jawab lisan pada pagi tadi, yang mana Dewan turut dimaklumkan mengenai usaha PDRM membanteras pengedaran dadah yang berlaku di Bintulu dengan meningkatkan keupayaan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Bintulu. Jelas Menteri Berkaitan, kertas perjawatan bagi 159 anggota di Balai Polis Sama Laju yang baharu sedang menunggu kelulusan bagi mempertingkat kawalan dan produktiviti.
Sebagai langkah pencegahan sementara, pihak IPD sebenarnya telah menerima pondok polis Samalaju daripada Lembaga Kemajuan Bintulu yang telah beroperasi sejak Julai 2012. Selain itu juga, seorang pegawai polis senior akan ditempatkan di kawasan Balai Polis Samalaju dengan diketuai pegawai berpangkat ASP. Ini penjelasan Timbalan Menteri Dalam Negeri Dato' Nur Jazlan. Di kawasan Bintulu ini, dadah yang yang dijual secara berluasa ni, dia sebenarnya dadah merupakan dadah yang daripada kimia, ya. Dan bentuk dadah kimia ni sentiasa berubah daripada tahun ke tahun kerana dadah tersebut diolah untuk menjadi satu bahan yang dadah yang lebih kuat dan sebagainya. Dan ini juga menimbulkan masalah kepada pihak polis kerana pada tiap-tiap kali dadah yang baru dikeluarkan ini, ia memerlukan perubahan kepada perundangan dan sebagainya. Beliau menjawab soalan wakil BN Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing, mengenai rancangan kementerian untuk mengentatkan penguatkuasaan polis di Bintulu bagi berbantras isu pengedaran dadah yang semakin berleluasa. Baik, satu lagi yang boleh saya kongsikan dengan hari ini, menerusi rancangan Malaysia ke-11, pihak kementerian tidak terkecuali sebenarnya memberi tumpuan kepada usaha memperkasa masyarakat termasuk golongan ibu tunggal, warga emas dan juga anak yatim. Statistik Jabatan Perangkaan Malaysia telah pun melaporkan anggaran jumlah warga emas pada tahun ini ialah 2.82 juta orang, iaitu 9.1% daripada jumlah keseluruhan penduduk negara. Sementara itu, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Senator Datin Chiu Mei Fan telah pun maklumkan berdasarkan banci penduduk dan perumahan Malaysia pada tahun 2010, jumlah ibu tunggal adalah seramai 235,240 orang. Manakala statistik Kementerian Pendidikan pula menunjukkan seramai 150,073 orang anak yatim telah pun didaftarkan. Kesemua mereka menerima bantuan daripada kerajaan. Manfaat yang diterima oleh golongan ibu tunggal, anak yatim dan warga emas melalui perkhidmatan yang diberikan oleh jabatan dan agensi di bawah KPWKM adalah seperti berikut. Pertama, program inkubator kemahiran ibu tunggal iaitu IKID. Kedua, program Satu Azam KPWKM. Ketiga, bantuan grant perancaran. Keempat, bantuan kanak-kanak. Kelima, bantuan orang tua. Keenam, pusat aktiviti warga emas. Ketujuh, program khidmat bantu di rumah. Lapan, rumah Sri Kenangan dan rumah Iksan. Sembilan, rumah warga tua di Sarawak dan Sabah. Sepuluh, pemberian grant kepada pertubuhan. Beliau menjawab soalan Wakil PAS Rantau Panjang, Siti Zailah Muhammad Yusof. Jadi itu antara perkara-perkara yang dapat saya kongsikan dengan hari ini pada sesi pertanyaan-pertanyaan jawab lisan yang berlaku pada pagi tadi. Dan sejurus selepas itu, pada hari ini Dewan Rakyat kembali bersambung untuk sesi penggulungan rang Undang-Undang Perbekalan 2016, yang mana hari ini tiga lagi kementerian akan menyertai ataupun direncanakan untuk membahaskan penggulungan rang Undang-Undang 2016, yang mana pada 11.30 sehingga jam 1 tengah hari tadi, ramai juga wakil-wakil ahli yang berhormat telah pun memberikan ataupun mengajukan soalan berhubung rang undang-undang ini, dan seketika nanti akan dijawab oleh pihak Kementerian Pengangkutan. Jadi insya-Allah penelitian dan juga tumpuannya akan kami bawakan dalam Berita Nasional jam 8 malam dan juga rancangan Parlimen 13 jam 10.30 malam nanti. Jadi saya laburkan tirai dulu buat masa ini, kembali bersama Fiona untuk perkembangan di studio.